Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Berjumpa lagi dengan Cikgu Suri. Okey, hari ini Cikgu akan berkongsi untuk subjek semester 1 ya, daripada bab 1 iaitu tajuk persekitaran perniagaan. Okey, yang mana hari ini Cikgu akan kongsikan bentuk-bentuk soalan dan cara menjawab ataupun jawapan kepada soalan-soalan tersebut. Okey, para pelajar telah bersedia? Kalau para pelajar telah bersedia, kita akan mulakan ya sesi perkongsian kita. Tetapi sebelum itu ya, cikgu ada sedikit perkongsian. Nah, ya berkaitan dengan kata-kata hikmah. Belajarlah selagi yang lain sedang tertidur, bekerjalah selagi yang lain sedang bermalas-malasan, dan bersiap-siaplah selagi yang lain sedang bermain, dan bermimpilah selagi yang lain sedang berharap. Okey, kalau para pelajar lihat kan, dia punya dalam maksudnya ya. Apa yang cikgu boleh simpulkan di sini ialah peringatan untuk diri cikgu dan kepada para pelajar yang berada di luar ya. Jangan ikut apa yang orang lain sedang lakukan. Ya, kalau orang lain sedang berada dalam keadaan selesa, kita jangan ikut dalam sama-sama berada dalam keadaan selesa sebab situasi kita adalah berbeza. Ya, para pelajar sepatutnya harus mengambil peluang daripada apa yang berlaku di persekitaran kita. Okey, contohnya belajar selagi yang lain sedang tidur. Okey, orang lain sedang tidur, okay, kita cuba guna peluang itu untuk belajar. Okey, bekerja selagi orang lain sedang bermalas-malasan. Orang lain sedang bermalas-malasan berada di zon selesa. Okey, di situlah kita ambil peluang untuk bekerja. Bersiap-siaplah selagi yang lain sedang bermain. Kita sentiasa bersiap untuk sentiasa bersedia untuk menghadapi apa yang akan berlaku dan kita tidak dilalaikan dengan apa yang orang lain lakukan dan bermimpilah selagi yang lain sedang berharap. Ya, jadi cikgu harap para pelajar dapat menyemat apa kata-kata hikmah ini dalam diri pelajar ya dan sentiasa beringat di luar sana ada terlalu banyak peluang kepada kita dibuka ya. Untuk kita, jadi gunakanlah peluang tersebut. Jangan ikut seperti orang lain. Okey. Para pelajar, hari ini cikgu akan kongsikan ya bentuk-bentuk soalan dan jawapan kepada soalan tersebut. Yang mana kita akan memfokuskan kepada bab 1 terlebih dahulu. Okey, persekitaran perniagaan. Okey. Untuk topik ini ya, kita ada 10 soalan untuk set yang pertama ini. Ya, soalan pertama, jelaskan 3 perniagaan yang berasaskan perkhidmatan dengan 6 markah. Kedua, senaraikan 4 kelemahan syarikat sendirian berhad, 4 markah. Okey, ketiga, terangkan dengan ringkas 5 proses perniagaan. Okey, keempat, huraikan 5 langkah dalam menubuhkan sesebuah koperasi. Okey, dan kelima, perihalkan 2 kepentingan perniagaan kepada pekerja. Okay. Soalan keenam, nyatakan 2 perbezaan dari aspek perundangan antara koperasi SMK Ahmad Bostaman Setiawan Berhad dengan syarikat Marine Sendirian Berhad. Ketujuh, huraikan maksud perniagaan antarabangsa dan senaraikan 4 kepentingan perniagaan antarabangsa kepada negara. Ya, soalan 8, terangkan 3 pihak yang berkepentingan bagi sesebuah sekolah. Soalan 9, dengan memberikan satu contoh yang sesuai, jelaskan maksud perniagaan tahap sekunder. Okay, dan soalan ke-10, senaraikan 2 perbezaan antara barangan konsumer dengan barangan industri. Okay, jadi untuk set yang pertama ini kita ada 10 soalan. Ya, kalau pelajar, cikgu cadangkan ya, kalau para pelajar ada masa, ya, para pelajar boleh cuba jawab soalan 10 soalan ini dalam masa 40 minit. Kenapa? Kenapa cikgu setkan 40 minit? Ya, pelajar kena biasakan diri untuk menjawab soalan struktur dalam masa 40 minit. Sebab untuk soalan pengajian perniagaan, kita ada 3 bahagian ya, yang perlu kita jawab. Okay. Bahagian A, soalan struktur 10 soalan. Bahagian B, kita ada 2 bahagian. Ya, 1 soalan kajian kes yang wajib kamu jawab. Okay, dan 1 lagi adalah soalan pilihan.
Ini ada dua pilihan soalan, pilih salah satu. Jadi maknanya kita ada tiga bahagian soalan kita perlu jawab dalam masa 1 jam 45 minit. Okey. Kalau para pelajar tukarkan masa tersebut kepada minit, para pelajar hanya ada 105 minit. Kalau cikgu tidak silap lah, ya. 1 jam 60 minit tambah 45 minit ya. Kamu hanya ada 105 minit. Jadi 105 minit itu bahagikanlah kepada 3 pecahan bahagian tadi. Okey. Kalau para pelajar telah set 40 minit untuk soalan pertama, ya. 40 minit jadi maknanya kamu hanya ada 65 minit lagi kan? Okey. 65 minit. Okey. 50 minit untuk soalan kajian kes. Tinggal berapa minit? Kamu ada 15 minit sahaja lagi. 15 minit sahaja lagi memang untuk soalan pilihan. Kenapa sikit untuk soalan pilihan? Sebab soalan pilihan, sebab dia biasanya soalan direct. Kamu hanya terus bagi jawapan huraian ataupun contoh sahaja. Tapi untuk soalan kajian kes, dia lebih kepada memerlukan kamu menganalisis kes tersebut. Jadi kamu kena baca lagi kes tersebut, kamu kena fahamkan, kamu kena analisis. Jadi dia perlu banyak masa. Ya, kamu perlu peruntukkan lebih sedikit masa dalam bahagian soalan kajian kes. Ya, jadi cikgu harap selepas ini sekiranya pelajar menjawab barang latihan, ya, tidak kiralah apa bentuk, strukturkah, pilihankah ataupun kajian kes, tolong set masa. Jadi para pelajar boleh biasakan diri menjawab mengikut masa sebelum waktu peperiksaan. Jadi apabila peperiksaan tiba, para pelajar sudah tidak mengalami masa alah kekurangan masa. Okey para pelajar. Sekarang kita akan lihat ya, kita akan lihat satu persatu setiap soalan yang ada untuk set ini dan kita akan cuba lihat jawapan bagi setiap soalan. Okey. Kita lihat dahulu soalan yang pertama. Soalan pertama itu jelaskan jenis perniagaan yang berasaskan perkhidmatan. Okey, dengan kata tugas jelaskan, kalau para pelajar lihat di sini ya, kata tugasnya jelaskan. Okey, kemudian kehendak soalannya jenis perniagaan berasaskan perkhidmatan. Ada diberi situasi atau tidak? Tidak ada. Okey, jumlah markah adalah 6. Jadi maksudnya tiga jenis perniagaan yang berasaskan perkhidmatan, ya, kamu kena bagi tiga fakta dan huraian kamu itu terus masukkan contoh. Ya, sebab kata tugasnya adalah jelaskan. Boleh. Okey, kita lihat cadangan jawapannya. Seperti biasa wajib ada ayat pendahulu, ya. Tiga jenis perniagaan berasaskan perkhidmatan ialah, okay, satu, kita ada peruncitan. Satu markah, ini adalah fakta khusus. Apa itu peruncitan? Ya, aktiviti penjualan barang terus kepada pengguna akhir. Contohnya, kedai runcit. Terus bagi contoh. Ya, jadi kamu akan dapat satu markah. Okay, kedua, kita ada aktiviti pemborongan. Ya, apa itu pemborongan? Merupakan ya orang tengah antara pengeluar dengan peruncit, ya, contohnya pemborong gula, pemborong Nestle dan lain-lain. Ya, seterusnya kita ada keuangan, ya, aktiviti perniagaan yang menyediakan perkhidmatan perbankan seperti menerima deposit, memberi pinjaman dan memberi khidmat nasihat keuangan, contohnya institusi keuangan Maybank. Okay, kamu akan dapat satu markah. Ini antara tiga contoh, ya, tiga jenis perniagaan berasaskan perkhidmatan. Selain tiga ini sebenarnya kita ada lagi jenis lain untuk perkhidmatan. Kalau para pelajar masih ingatlah, ya, kita ada yang lain-lain. Okay, antaranya kita ada perkhidmatan profesional. Ya, yang mana dia merupakan perniagaan yang mempunyai kepakaran, pengalaman dan kemahiran serta memberi nasihat dan tunjuk ajar kepada pihak lain yang memerlukan bantuan. Contohnya doktor, peguam, ya. Kemudian kita ada perhotelan.
ya, yang merupakan perniagaan yang menawarkan perkhidmatan penginapan, makan dan minuman serta rekreasi kepada pelanggan. Contohnya Hotel Seri Malaysia. Ya, dan seterusnya kita ada aktiviti pendidikan. Ya, merupakan organisasi yang menawarkan perkhidmatan pendidikan untuk pelajar. Contohnya sekolah dan pusat tuition. Okay, ini jawapan lain. Tapi cikgu ingatkan lagi, kalau soalan minta tiga, maka pelajar beri tiga sahaja. Tidak perlu beri lebih sebab akan membuang masa pelajar untuk menjawab soalan. Okay, itu soalan yang pertama. Okay, soalan yang kedua, senaraikan empat kelemahan syarikat sendirian Berhad. Okey, kata tugas di sini senaraikan. Ya, kehendak soalan kelemahan syarikat sendirian Berhad dengan 4 markah. Jadi maksudnya setiap satu akan dapat 1 markah. Tidak perlu hurai, hanya senaraikan sahaja. Okey, cadangan jawapan. 4 kelemahan syarikat sendirian Berhad ialah 1. Penguasaan cenderung kepada pemegang saham utama. Okay, beri saja, tidak perlu hurai. Kedua, kos penubuhannya sangat tinggi dan pembubarannya yang kompleks. Okay, ketiga, konflik kepentingan dalam pengurusan mungkin berlaku. Dan yang keempat, pertelingkahan mungkin berlaku antara pemegang saham. Okay, kelemahan ini dia bukan fakta khusus ya. Jadi mana-mana jawapan pelajar yang relevan dia akan diterima. Okay, ini antara 4 jawapan yang boleh pelajar beri. Okay, selain itu, ya, jawapan lain boleh pelajar beli adalah laporan keuangan perlu diaudit mengikut Akta Syarikat 1965. Okay, keputusan dibuat lambat kerana perlu mendapat persetujuan daripada pemegang saham. Okay, jadi cikgu bagi 6 di situ, ya. Sebab apa? Kalau ikut soalan-soalan sebelum ini, ya, maksima markah untuk soalan adalah 6 markah. Jadi kalau andai katalah soalan itu tiba-tiba dia minta 6. Jadi para pelajar ada jawapan ke 6, 6, 6. Okey. Soalan ketiga, terangkan dengan ringkas 5 proses perniagaan. Okey, 5 proses perniagaan. Masih ingat lagi ke apa proses perniagaan, ya? Terangkan dengan ringkas. Maknanya fakta dan bagi huraian ringkaslah. Kamu boleh dapat 5 markah. Okay. 5 proses perniagaan ialah 1. Input. Nah, input merujuk kepada faktor pengeluaran seperti modal bahan mentah, modal insan, teknologi dan keusahawanan. 1 markah. Kalau kamu bagi contohnya itu 1 pun dia sudah memadai. Okay. Yang kedua, proses tambah nilai. Merupakan proses transformasi ataupun proses menukarkan input kepada output. Okay, ketiga, ada output yang merujuk kepada hasil yang diperolehi daripada proses pengeluaran ataupun barang siap ataupun barang separah siap. Okay. Keempat, pemasaran merujuk kepada aktiviti mengagihkan barang siap kepada pengguna sasaran. Dan yang kelima adalah penjanaan untung rugi, iaitu lebihan hasil dan lebihan kos hasil daripada perniagaan. Okey, ini 5 proses perniagaan, 5 yang terdapat dalam proses perniagaan. Okey, soalan keempat, huraikan 5 langkah dalam penubuhan koperasi. Okey, 5 langkah dalam penubuhan koperasi maknanya kena ikut urutanlah, ya. Okey, 1. Pihak yang berkenaan akan membuat permohonan untuk menubuhkan koperasi dari Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Okay, yang kedua, pihak yang berkenaan perlu melantik jawatan kuasa peniaga yang menjalankan tugas-tugas seperti menentukan jenis koperasi, aktiviti dan lain-lain. Ketiga, jawatan kuasa peniaga akan mengadakan mesyuarat permulaan yang bertujuan mendapatkan persetujuan daripada ahli untuk menubuhkan koperasi dan melantik ahli lembaga koperasi. Okay, keempat, ahli lembaga koperasi akan menghantar dokumen tertentu untuk mendapatkan pengesahan penubuhan. Dan yang kelima adalah pihak SKM menghantar sijil pendaftaran penubuhan kepada koperasi berkenaan sebagai entiti yang sah untuk menjalankan aktiviti koperasi. Nah, 5 langkah ini dia agak rumit jugalah, tapi para pelajar perlu ingat.
Ya, sebab kadangkala soalan tiba-tiba dia minta langkah menubuhkan koperasi. Okey. Seterusnya, soalan yang kelima, ya, perihalkan dua kepentingan perniagaan kepada pekerja. Okey, kalau pelajar lihat ya, perihalkan ini tidak pernah sebenarnya menjadi kata kata tugas dalam soalan pengajian perniagaan, ya. Jadi pelajar perihalkan ini lebih kepada seperti hurai dan terangkan. Ya, hurai dan terangkan. Okey. Dia mau dua sahaja. Kepentingan perniagaan kepada pekerja. Okey, kepentingan perniagaan tapi hanya fokus kepada pekerja. Jadi jawapan para pelajar kena memfokuskan kepada pekerja sahaja dengan 6 markah. Jadi maksudnya dia mau 2. Jadi setiap satu merangkumi 3 markah, ya. 3 markah lah, ya. Satu dia punya kepentingan, kemudian 2 huraian kepada kepentingan tersebut. Okay, kita lihat jawapannya, ya. 2 kepentingan perniagaan kepada pekerja. Okey. 1, menyediakan persekitaran kerja yang selamat dan sihat. Okey. Ini para pelajar kena bagi huraian. Cuma dalam contoh ini, ya, cikgu tidak bagi dia punya huraian, cikgu terlupa pula. Ya. Para pelajar kena masukkan huraian. Bagaimana perniagaan menyediakan tempat kerja yang selamat dan sihat serta selesa kepada pekerja. Okey. Huraikanlah, ya, pihak perniagaan perlu menyediakan, ya, suasana kerja yang selamat kepada pekerjanya, ya, keadaan ataupun persekitaran yang selamat daripada gangguan, daripada bahaya, ya, yang boleh menimpa kepada pekerjanya. Ya, selain itu, keadaan persekitaran yang sihat, okey, dan membolehkan pelajar pekerja bekerja dengan selesa. Okey. Yang kedua, memberi ganjaran yang setimpal dengan produktiviti. Okey. Perniagaan akan memberikan gaji yang memberikan gaji mengikut, ya, mengikut kelulusan ataupun kerja yang dilakukan oleh pekerja. Okey. Perniagaan juga bertanggungjawab untuk memastikan pekerja dibayar gaji yang setimpal dengan apa yang dilakukannya. Okey. Kerana pekerja berhak mendapat gaji dan ganjaran daripada kerja yang mereka lakukan. Okay, lain yang boleh pelajar masukkan adalah meningkatkan kemahiran pekerja melalui latihan dan pendidikan, ya, memberi peluang kepada pekerja untuk membuat keputusan dan menyumbangkan idea, menjaga kebajikan pekerja agar lebih bermotivasi. Okey, itu antara antara lain yang boleh dimasukkan sebagai kepentingan perniagaan kepada pekerja. Okey, soalan seterusnya, perihalkan dua, kenapa berulang, eh? Sorry, ya. Perihalkan ini sudah tadi. Okey, soalan seterusnya, nyatakan 2 perbezaan dari aspek perundangan antara koperasi SMK Ahmad Bostaman Setiawan Berhad dengan syarikat Merin Berhad. Okey, sebelum itu, ya, para pelajar kena lihat. 1, koperasi. 1, syarikat. Ya. Kalau dari sini pun para pelajar telah lihat. 1 ini dia aktivitinya koperasi, 1 ini aktivitinya syarikat. Yang mau 2 sahaja perbezaan. Ya, tetapi aspek itu adalah daripada aspek perundangan. Jadi macam mana kita mau jawab? Maknanya para pelajar kena wujudkan 2 aspek di bawah perundangan yang boleh membezakan antara koperasi dengan syarikat. Okey, kita tengok jawapannya, ya. 2 perbezaan antara aspek perundangan antara koperasi SMK Ahmad Bostaman Setiawan Berhad dengan syarikat Merin Sindiran Berhad ialah, okey, pendaftaran. Jadi maknanya di bawah aspek perundangan kita ada pendaftaran, kita ada keahlian, kita boleh masukkan akta. Soalan ini hanya mau 2.
para pelajar boleh pilihlah mana-mana dua. Okey, dari aspek pendaftaran, koperasi didaftarkan di Suruhanjaya Koperasi Malaysia, manakala syarikat Merin Berhad, Sendirian Berhad didaftarkan di bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Pendaftarannya pun sudah berbeza. Okay. Dari aspek keahlian, koperasi keahlian untuk menjadi ahli koperasi minima 50 orang. Manakala keahlian untuk syarikat antara 2 hingga 50 orang. Okey, akta bagi koperasi tertakluk di bawah Akta Koperasi 1948, manakala syarikat tertakluk di bawah Akta Syarikat 1965. Ha, jadi para pelajar kena lihat betul-betul soalan. Dia mahu dua perbezaan tetapi dari aspek perundangan sahaja. Jadi kena pelajar-pelajar kena tahulah dari aspek perundangan itu apa dia punya perbezaan. Soalan seterusnya, huraikan maksud perniagaan antarabangsa dan senaraikan empat kepentingan perniagaan antarabangsa kepada negara. Okey, jadi maksudnya di sini dia ada 6 markah. Untuk maksud kita kamu akan dapat 2 markah dan 4 kepentingan kamu akan dapat 4 markah sebab kata tugasnya senaraikan. Okey, maksud perniagaan antarabangsa. Perniagaan antarabangsa ialah perniagaan yang dijalankan merentasi sempadan sesebuah negara seperti aktiviti ekspor, import dan lain-lain. Ha, ini maksud saja kamu dapat 2 markah. Okay, 4 kepentingannya kepada negara. 1. Meningkatkan imej negara di persada antarabangsa. 2. Meningkatkan hubungan diplomatik ataupun kerjasama dua hala atau pelbagai hala buah negara ataupun lebih. Okay, seterusnya, meningkatkan pendapatan negara melalui kutipan cukai. Menyediakan peluang pekerjaan bagi mengatasi masalah pengangguran dalam negara. Okay, 4 sahaja. Lain-lain kamu boleh masukkan sekiranya relevan. Ya, lain-lain di sini mengatasi masalah kekurangan bahan mentah dan dapat meningkatkan imbangan pembayaran negara. Okey. Soalan ke-8. Terangkan 3 pihak yang berkepentingan bagi sesebuah sekolah. Okay, kalau kamu lihat soalan ini, kata tugasnya adalah terangkan. Ya, kehendak soalannya adalah pihak berkepentingan. Dia bagi sini situasi adalah sekolah. Okey, ini sebenarnya soalan KBKK. Ya, soalan KBKK. Yang penting kamu tahu apa siapa 3 pihak berkepentingan. Ataupun dengan kata nama lain, pihak berkepentingan itu merujuk kepada persekitaran tu. Tugas. Persekitaran tu tugas. Okey. Jawapannya ya, 3 pihak berkepentingan bagi sesebuah sekolah ialah 1 adalah pelanggan. Pelanggan sekolah siapa? Pelajar dan ibu bapa. Okey, huraiannya merujuk kepada ibu bapa dan pelajar yang memberi kesan langsung kepada persekitaran pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Okey, kedua, pesaing. Pesaing bagi sekolah siapa? Merujuk kepada sekolah kerajaan lain dan sekolah swasta yang terdapat di persekitaran sekolah berkenaan. Okey, kemudian masyarakat, ya. Masyarakat merupakan individu ataupun sekumpulan individu yang tinggal berhampiran dengan sekolah dan memberikan kesan tidak langsung kepada sekolah. Okey, itu 3 pihak berkepentingan. Sebenarnya dia ada lagi kan? 3 pihak berkepentingan lain. Ya, ada kerajaan, ya, merupakan pihak yang menggubal kurikulum dan menguatkuasakan undang-undang yang berkaitan dengan pendidikan negara. Okey, kemudian kita ada pembekal, ya, pembekal juga merupakan pihak berkepentingan kepada sebuah sekolah, ya, yang mana merupakan pihak yang dilantik oleh kerajaan untuk membekalkan buku teks, peralatan sekolah dan asrama. Okey, itu antara pihak-pihak berkepentingan bagi sebuah sekolah.
Okey, seterusnya soalan ke-9, dengan memberikan satu contoh yang sesuai, jelaskan maksud perniagaan tahap sekunder. Ya, cuma di sini ya cikgu mau ingatkan para pelajar apabila soalan itu dia mahu dengan memberikan satu contoh yang sesuai, maknanya para pelajar kena beri contoh dahulu ya. Kita kena ikut kehendak soalan. Jadi maksudnya beri contoh dahulu baru bagi huraian apa itu perniagaan tahap sekunder. Cuma dalam contoh jawapan ini, contoh cikgu beri di bawah, ya. Cuma pelajar kena ingat, contoh dahulu baru huraian. Okey, kita lihat contoh dahululah. Ya, contohnya susu getah pada tahap prima akan diproses menjadi kepingan getah, ya, barang separuh siap dan tayar barang si siap. Okey, baru kita pergi kepada maksud perniagaan tahap sekunder. Perniagaan tahap sekunder ialah kegiatan memproses bahan mentah yang dihasilkan oleh perniagaan tahap prima kepada barang separa siap dan barang siap. Okey, dapatlah 4 markah. Okey, dan soalan yang terakhir untuk set ini adalah senaraikan dua perbezaan antara barang consumer dan barang industri. Senaraikan sahaja. Contoh jawapannya, perbezaan barang konsumer dengan barang industri ialah, okey, dari aspek penggunanya. Barang konsumer untuk barangan konsumer, pengguna untuk barang konsumer adalah pengguna akhir. Manakala pengguna untuk barang industri ialah pengguna industri. Okey, tujuannya, tujuan pengeluaran barang konsumer ialah untuk kegunaan sendiri. Manakala tujuan pengeluaran barangan industri ialah untuk dijual dan diproses semula. Contohnya, beras untuk dimasak bagi barang konsumer dan barang industri beras diproses menjadi bihun. Okey, para pelajar, itu antara 10 soalan untuk set yang pertama. Ya, 10 soalan untuk set yang pertama dan bentuk jawapan ya yang dicadangkan kepada para pelajar lah. Jadi, cikgu ingatkan setiap kali mendapat soalan, kenal pasti. Ya, buat apa yang pelajar perlu buat adalah analisis dahulu soalan tersebut. Ya, kenal pasti kata tugas, kenal pasti kehendak soalan, kenal pasti sekiranya ada situasi atau tidak diberi dan yang terakhir lihat jumlah markah. Kerana ini akan membantu para pelajar untuk menjawab soalan dengan lebih baik, terutama soalan bahagian struktur. Okey, para pelajar,